You're talking about? Amak kau pun tak ambil siang. Ambil tu dia. Ni kau bercakap dulu. Tidak lah. Amak rasa kaki kaki pun. Rasa kaki sakit pun. Boleh bancak. Kau punya sok. Tak ada lah. Eh, tak ada lah. Sok lah ya. Dedek mana pun sok kaki. Kaki ayah emang. Kau nak dia. Jangan tolong. Jangan, dek. Jangan satu lelai, dek. Satu, ya. Masak lagi, tak nak. Dah sampai, dek. Tak, tak. Rapat, kan, kaki dia. Sampai mana, ni? Abuk dah. Lepas tak? Abuk dah. Masak. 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 Nak duduk kerajo lah dah. Emak, anak. Anak pengen dah. Kulung dah weh, ah,